Okay, kali ni the last part, the making of blue helmet tutorial kita. Okay, so first korang dapatkan video korang yang korang record tadi tu. Kalau korang tak jumpa, directory dia dekat this PC video, lepas tu captures, situ ada video yang korang record tu. And then korang masukkan semua muzik-muzik yang korang nak, sound effect apa semua. Alright, okay, first kali korang tarik benda ni, masukkan dalam sequence korang. Okay, lepas tu korang right click and then linkkan dia. Sebab kita nak buang audio kita ni, sumpah sedap bila dengar. Alright, okay, lepas tu pula korang masukkanlah pula. Macam saya pakai lagu Cinematic Tension ni. Alright, and then saya ada rain effect. Saya ada bunyi hujan kan kat belakang tu kan. Okay, letak je semua dalam ni dulu. Okay, lepas tu kita adjust, kita play kita punya video. Okay, so dekat start screen tu dia akan diam, completely silent. Lepas tu korang gerakkan arrow key ke kiri untuk gerakkan 3 frame ke belakang. So dia ada lock ni, dia start lagi. So kita drag yang ni, tarikkan ke belakang sama dengan line kita ni. Okay, so macam saya nak start dengar. Kalau nak solo kan audio, korang boleh tekan S, so korang boleh dengar. Okay, kita dengar dulu Okay, kita nak ambil bila bunyi macam ada buruh kat sini kan. So okay, nak potong kita punya C ni, korang boleh tekan C shortcut dia. So korang akan dapat cut tool ni. Okay, macam razor blade ni nak cut kat sini. Okay, korang tekan V untuk selection tool balik. So yang belakang kita delete lah. Dekat ni sama dengan ni. Okay, so kita start main daripada awal. Okay, so bila dia tekan klik tu, so dia ni start baru kan. So kita naik sikit, ambil initial. Okay, so dia macam transition ni. Okay, so korang boleh tekan C untuk ambil cut tu balik, kita potong dua. Okay, and then padamlah yang belakang ni. Alright, and then copy dua ni balik, tekan shift dan tekan dua-dua ni, Ctrl C tu copy and Ctrl V tu paste, dan drag lah ke belakang sikit. Okay, so kalau korang main balik, bila dia tekan music off, korang offkan music ni. So buat benda sama lah, potong balik. Okay, gerakkan kanan, arrow key kanan. Macam tekan situ, kita tekan C, kita potong audio kita ni. Yang ni pula benda yang sama dekat bahagian bawah. Okay, alright. Bila tekan on balik music, kita on balik music.
lupa buang dulu S sound ni. Okay, then korang tekan V, korang tekan yang tu dan buang je lah. Dan yang part ni bila tekan je, tekan C, kena potong yang ni part ni dan buang ni. Okay, tune. Alright, sekarang ni kita nak tambah dia bunyi. Bila kita tekan tu dia ada bunyi and. Okay, so start daripada awal balik. Yeah, let's press speed. Bila dia klik tadi, bila dia klik je ni, korang ambil satu bunyi yang macam saya pakai satu klik sound ni kan. Okay, so dia akan ada bunyi so macam kita delete sikit ke belakang. Okay, so sebelum dia klik tu, okay, nak zoom korang boleh tekan Alt and then scroll kan, then lagi nampak jelas lah. Okay, so just tarik ni ke sini sikit. Okay, so dia nampak. Okay, so bila tekan tu korang copy balik yang ni dan korang boleh paste kat sini. Okay, so bila klik alright, siap. Okay, so kita boleh tutup solo ni. Korang boleh start main daripada awal balik. Part yang bila dia klik tu, kita maybe nak tambahkan flash sikit kan. So, kali ni kita tekan C and then potong part ni. Okay, so dia ada flash. Kita nampak flash warna putih sebab ni macam guruh kan. Okay, so korang pergi dekat effect kat sebelah sini kan. Korang pergi dekat video transition ni, korang pergi kat bahagian dissolve dan cari deep to white and then drag masuk sini. So dia akan transition. Bam. Perfect. And then last part bila tekan exit ni, kita letak deep to black. So dia akan hitamkan ending tu. So macam bila dia klik situ habis. Dan kalau kita nak tarik sikit, kita ambil, nampak tak bahagian tepi ni, kita boleh tarik dia, tarik ke sini sikit. Okay, part yang ni pula korang boleh potong bahagian tu di bawah. So korang boleh drag ni, tarik sambil ni pun drag sambil ni. Okay, lepas tu okay, perfect. So and then kalau kita nak adjust kan, kita nak buang palang atas ni kan, so korang boleh ke sini, korang pergi kat effect control ni kan, so korang naikkan sikit, korang boleh position yang belah kanan ni, so korang ke atas sikit. Okay, bila dah macam ni kan, so korang boleh naikkan dengan height dia 104. Turunkan sikit dia punya. Okay, yang ni kita boleh gerakkan dia punya
position dia ni. Jadi kita turun sikit. Kita tambah sikit dia punya opacity dia. Okay, perfect. And then last part korang nak buat, korang ambil ni, korang turunkan dia punya gain ni. Korang tekan G tu shortcut dia. So korang normalizekan dia dalam negatif 3. Okay, yang ni sound effect macam ni. Kita normalizekan dia dalam negatif 1. Alright. The last part, korang render benda ni. So korang tekan korang punya timeline ni, korang pergi dekat file, korang pergi cari export kat sini and then tekan media ataupun control M tu shortcut and dia akan bawa ke sini. And then korang pilih lah korang punya apa nama directory yang mana korang nak simpan. Dan korang boleh bagi nama kat atas ni, bagi blue helmet final. Okay. And then format dia biar H.264. Alright, yang ni pun biar. Okay. Then korang tekan je export. Korang boleh export guna media encoder kalau korang nak. Tapi saya prefer pakai Premiere Pro je. Just tekan export. So dia akan export. Just tunggu sekejap. Okay, itulah result dia. Okay, thank you so much untuk tim SAZA saya, Amir, Huzaifah, Shazleen, Afiq dengan Zafran dalam projek game ni. And then thank you to Michael Lee for your music. Kalau dengar background music ni, ini lagu daripada kawan saya, dia music composer. So korang boleh check out dekat description bawah tu. And thank you untuk semua orang, Khalila untuk buat transcription, translation, and thank you juga korang yang menonton dan support saya. Okay, kalau korang nak saya buat tutorial gameplay ni kan, cuba dapatkan video yang atas ni 5,000 like. Nanti confirm saya buat gameplay dia. Alright, thank you for watching. Ciao.